Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrih. Qad ja'ala Allah likulli syai'in qadra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, dalam kuliah yang lepas, yaitu pada hari Ahad yang lepas, telah saya terangkan mengenai orang awam. Orang awam ialah orang yang hatinya mati, lalai. Mereka tergolong dalam golongan manusia yang Allah sebut dalam ayat 179 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami telah sediakan untuk isi neraka ramai di kalangan manusia dan jin, yaitu jin-jin manusia-manusia yang dikurniakan oleh Allah hati, tapi sayangnya mereka tidak mampu menggunakan hati mereka bagi memahami agama Allah. Mereka juga dikurniakan oleh Allah mata, tapi sayangnya mereka tidak mampu menggunakan pandangan mata untuk melihat kebenaran agama Allah. Mereka juga dikurniakan oleh Allah pendengaran telinga, tapi sayangnya mereka tidak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran agama Allah. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak. Bal hum adallu, bahkan mereka lebih hina lagi. Ulaika humul ghafilun, mereka lah golongan manusia yang ghafilun, yang lalai, hatinya mati, akalnya tak mampu mereka gunakan untuk beriman. Jadi pada pagi ini tuan-tuan, saya ingin menjelaskan tentang sifat takwa dan tawakal. Kalau orang yang hatinya mati, orang awam, memang tidak mampu bertawakal, tidak mampu bertakwa dan tawakal kepada Allah. Karena hati mati dan akal juga tak boleh digunakan. Jadi pada pagi ini saya akan terangkan sifat takwa dan tawakal. Tadi telah saya bacakan ayat 2 hingga 3 surah At-Tariq. Ayat 2 hingga 3 surah Talaq ni dalam budaya Melayu dikenali dengan ayat 1000 dinar.
Kalau tuan-tuan baca setengah kitab, kitab-kitab lama lah, di sana disebut ayat ni dikenali dengan ayat 1000 dinar. Kerana ada latar belakang cerita yang berkaitan dengan 1000 dinar ini. Tapi pada pagi ini tak perlulah saya ceritakan. Mungkin tuan-tuan sudah ada maklumat tentang kenapa ayat ini dinamakan ayat 1000 dinar oleh masyarakat Melayu. Dalam ayat ini, ayat 2 dan 3 ini ada disebutkan oleh Allah sifat takwa, kemudian diikuti dengan tawakal. Takwa dan tawakal ini sangat penting. Sehingga salah satu rukun khutbah jemaat. Khutbah jemaat ni rukunnya 5. Salah satu rukun dalam khutbah jemaat ialah khatib mesti mengingatkan para jemaat, para ahli jemaah atau para hadirin supaya mereka bertakwa kepada Allah. Selalunya disebut sidang jemaat yang mulia sekian, marilah kita bertakwa kepada Allah, mengerjakan segala suruhan, meninggalkan segala larangannya. Jadi seruan ini namakan ajak orang-orang yang mengerjakan sembahyang jemaat bertakwa. Ini menjadi salah satu rukun dalam khutbah. Kalau tidak ada, khutbah itu tidak sah. Kerana itu maka sifat takwa itu sangat penting. Kerana sangat-sangat dititik beratkan di dalam Islam. Kemudian sesudah takwa diikuti pula oleh Allah tawakal. Dan kalau kita telitikan dalam Quran, memang biasa bila Allah sebut takwa diikuti dengan tawakal. Dalam kita, dalam usaha kita memahami sifat takwa dan tawakal ni adalah lebih tepat kalau kita memahaminya berpandu pada ayat-ayat Quran. Tapi ayat-ayat Quran yang telah diuraikan, maksudnya ditafsirkan, maksudnya oleh para ulama, bukan ikut kehendak kita. Takwa itu bagaimana yang selalu kita diingatkan ialah sifat taat kepada Allah. Buat segala yang diperintah, tinggal segala yang dilarang. Tawakal maknanya menyerah segala urusan hidup kita, zahir dan batin, kecil maupun besar, semata-mata kepada Allah. Contoh manusia yang berjaya melakukan ketakwaan yang sempurna, tawakal yang sempurna ialah Rasulullah. Ya, manusia yang paling sempurna ketakwaan dan tawakalnya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sekiranya kita mau membina ketakwaan dan tawakal yang sempurna, maka hendaklah kita ikuti jejak langkah Rasulullah. Dan telah pun kita selalu dengar ayat yang menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Tapi tak boleh baca habis itu saja. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Untuk mendapat contoh teladan daripada Rasulullah ni tuan-tuan, ada 3 syarat. Bukan semua umatnya dapat. Hanya umatnya yang memenuhi 3 syarat ni.
Yang pertama, liman kana yarjullah. Siapa yang hatinya dalam hidupnya maukan Allah. Kalau dalam hatinya mau yang lain, atau kemauan hatinya bercampur-campur, tidak jelas tentang Allah, tentulah tak akan dapat. Maukan Allah. Kalau kita mau contoh, ya, maukan Allah itu seperti Rasulullah sendiri, seperti para sahabat. Para sahabat Rasulullah semasa Mekah Madinah disebut apa? Yuriduna wajha. Mereka itu maukan Allah dan keridhaan. Para sahabat itu hidup mereka hanya mau Allah dan keridhaan. Yang kaya, yang miskin, mau Allah. Yang kedua, wa yaumal akhirah. Yang kedua, maukan kebaikan akhirat. Yang ketiga, wa dzakarallaha katsira. Zikrullah banyak-banyak. Ada tiga, hati mesti mau Allah, kedua mau kebaikan akhirat, dan berzikir sebanyak-banyaknya. Kalau jelas tiga-tiga ini tuan-tuan, insya-Allah kita dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Kalau kita mau meniru ketakwaan dan tawakal Rasulullah, insya-Allah ada. Insya-Allah kita dihidayatkan oleh Allah sehingga ketakwaan kita itu sempurna. Selain daripada itu tuan-tuan, untuk dapat uswah hasanah dari Rasulullah, kita tak boleh dapatkan uswah hasanah dari Rasulullah ni cara kita sendiri. Mungkin kita rasa kita dah dalam ilmunya, lalu kita tiru-tiru saja. Tidak boleh tuan-tuan. Mesti kita dipimpin oleh seorang alim yang memang sudah berjaya dikurniakan oleh Allah sifat takwa dan tawakal yang sempurna. Maknanya kita kena berguru. Tanpa berguru tidak boleh. Kita akan selalu dengar, di akhir-akhir ini, pandangan orang-orang yang dipengaruhi oleh pahaman Wahabi, apa dia? Kita tak boleh ikut ulama kerana ulama tidak maksum. Kita ikut hanya Nabi saja, kerana Nabi saja yang maksum. Anjuran ni macam baik tuan-tuan, tapi kalau kita kritikan, ini anjuran syaitan. Memanglah yang maksum hanya Nabi dan Rasul, tapi orang-orang alim yang bertakwa dapat juga jaminan daripada Allah. Di dalam Quran disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, orang-orang alim, waris-waris Nabi, al-ulama warasul anbiya, walaupun mereka tidak maksum, kerana tidak maksum mungkin mereka melakukan dosa. Sebab itu disebut innal ladzina taqaw, sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, idza massahum ta'ifun minas syaitani, apabila mereka ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan sehingga mereka melakukan dosa, tazakkaru. Orang alim ni tuan-tuan, bila buat dosa bukan macam kita, kita lalai, tak ingat. Tapi orang alim yang bertakwa sebenar-benar ni, Allah sendiri sebut tazakkaru. Segera diingat, segera disadar kesalahan yang telah dilakukan. Fa idzahum mubsirun, bukan saja sadar, tapi pandangan mata hati mereka semakin terang.
semakin dapat melihat mana yang salah, mana yang benar. Lalu mereka kembali kepada Allah. Karena itulah maka orang alim boleh kita ikut. Berdasarkan ayat ini maka para ulama menyimpulkan ulama itu tidak maksum. Yang maksum hanyalah nabi-nabi dan rasul-rasul. Tetapi para ulama itu mahfuzun. Mahfuzun itu dipelihara oleh Allah dengan cara kalau melakukan apa-apa maksiat segera diingatkan oleh Allah. Contohnya yang kita boleh lihat dalam sejarah, Imam Syafi'i tuan-tuan melakukan ijtihad di bidang fiqh. Ada dua tahap ni. Tahap pertama ketika di Baghdad. Hasil ijtihad Imam Syafi'i ketika di Baghdad dikenali sebagai qaul qadim, pandangan lama Imam Syafi'i. Sesudah Imam Syafi'i berpindah ke Mesir, maka pandangan Imam Syafi'i dalam bidang fiqh dikenali dengan qaul jadid, pandangan baru. Ada banyak perubahan, ya. Petua-petua pandangan-pandangan beliau semasa di Baghdad banyak bertukar ketika beliau berpindah ke Mesir. Qaul qadim, qaul jadid. Kenapa ada qaul jadid? Karena Imam Syafi'i dapat hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ada perubahan. Ini menunjukkan bahawa walaupun Imam Syafi'i tidak maksum, tapi dipelihara oleh Allah. Pandangannya yang dulu didapati mungkin ada kesilapan, maka dia ubah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita mau membina sifat takwa kita yang hingga menjadi ketakwaan yang sempurna, kita perlu mendapat uswah hasanah daripada Rasulullah dengan 3 syarat. Hati kita hanya mau Allah, mau kebaikan akhirat, dan juga mau dan juga kita berzikir banyak-banyak. Tuan-tuan dan puan sekalian, seterusnya untuk mendapatkan uswah hasanah ini mesti kita dapat pimpinan guru. Kerana guru, seorang alim yang dah saya sebutkan tadi, akan memandu kita untuk membina sifat takwa dan tawakal. Di sinilah pentingnya guru yang memimpin kita. Sehingga apa-apa juga usaha kita mesti dibimbing oleh guru, barulah dapat uswah hasanah. Baik, kita tumpukan kepada sifat takwa. Takwa itu bermakna taat kepada Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Tawakal itu kita serahkan sepenuhnya urusan hidup kita, zahir dan batin, dunia akhirat kita kepada Allah sepenuhnya. Tawakal. Contohnya seperti Rasulullah. Rasulullah pernah bersabda yang menggambarkan ketakwaan dan tawakal yang sempurna. Ketakwaannya dan tawakalnya yang sempurna. Apa sabda Rasulullah? Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah wa ashuddakum khawfan minhu wa ma adri ma yaf'alullah bi wala bikum. Maksudnya tuan-tuan, aku adalah orang yang paling kenal Allah. Jadi Rasulullah ketakwaannya itu sempurna karena paling kenal. Jadi kita perlulah ilmu. Tapi bukan setakat ilmu saja, makrifah. Ana a'rafukum billah. Rasulullah tidak menggunakan ilmu, tapi menyebutkan a'raf, tidak menggunakan a'lamu. Ada beza tuan-tuan kalau Rasulullah menggunakan a'lamu, ana a'lamu billah, dengan ana
a'rafukum billah. Ada beza. Ilmu dengan makrifah ada beza, Karena makrifah itu dalam hati, ilmu itu pada akal. Jadi Rasulullah menegaskan dirinya adalah orang yang paling kenal Allah, paling banyak dikurniakan oleh Allah makrifatullah. Karena itu beliau paling takut. Wa asuddakum khaufan minhu. Aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Paling takut maknanya paling bertakwa. Tidak ada manusia, tak ada umatnya yang ketakwaannya lebih daripada ketakwaan Rasulullah SAW. Kemudian diikuti wama adri. Walaupun begitu, walaupun Rasulullah paling kenal Allah, paling taat kepada Allah, Rasulullah kata wama adri, aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti. Apakah yang Allah akan lakukan ke atas diriku? Dimasukkan ke surga ke neraka, aku tak tahu. Begitu juga nasib kamu, walaupun kamu semua umatku beriman kepada Allah, aku pun tak tahu nasib kamu. Kata-kata Rasulullah ni tuan-tuan menggambarkan bahawa Rasulullah bertawakal sepenuhnya kepada Allah. Dia tidak memandang kedudukannya sebagai Nabi dan Rasul. Dia tidak memandang amalannya yang memang sebaik-baik amal, yang memang sudah diketahui kedudukan Rasulullah di akhirat nanti dalam surga yang terbaik. Tapi Rasulullah kerana bertawakal sepenuhnya kepada Allah, dia menyebut wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Tuan-tuan, kata-kata ni sambungan daripada ayat, daripada hadis tadi. Ana a'rafukum billah wa ashuddakum khaufan minhu. Sambungannya wa ma adri ma yaf'alullah bi wala bikum, ini adalah ayat Quran. Jadi hadis ini separuh hadis, separuh itu ayat Quran. Wa ma adri ma yaf'alullah bi wala bikum. Ini ayat Quran. Saya lupa, tak salah saya ayat 9 dari surah Zariyat kalau tak salah. Jadi berdasarkan pada hadis ini, Rasulullah adalah manusia yang paling bertakwa. Ketakwaan Rasulullah paling sempurna, tawakalnya pun paling sempurna. Kita boleh lihat bagaimana ketakwaan dan tawakal Rasulullah yang sempurna tadi dalam sejarah hidupnya. Sejarah hidupnya di Mekah ketika menghadapi tentangan Quraisy, kemudian sejarah hidupnya di Madinah ketika menghadapi tentangan orang-orang Yahudi, dan banyak peperangan yang berlaku yang diikuti oleh Rasulullah SAW. Apa-apa yang berlaku, semua dapat membuktikan bahawa ketakwaan dan tawakal Rasulullah adalah sempurna. Bukan saja dibuktikan dengan hadisnya dan ayat Quran, tapi dalam sejarah hidupnya memang jelas Rasulullah paling sempurna ketakwaannya dan tawakalnya. Baik tuan-tuan, soalan yang mesti kita jawab, apakah asas yang mesti kita gunakan dalam membentuk sifat takwa dan tawakal? Apakah asas? Rasulullah sudah beritahu, asasnya ialah ilmu dan makrifah. Ilmu dan makrifah. Apa beza antara ilmu dengan makrifah? Senang saja. Ilmu pada akal, makrifah di dalam hati. Ilmu ni kita boleh usahakan. Siapa yang cerdik, dia banyaklah ilmunya. Makin lama baca, insya-Allah makin banyak kitab dibaca, banyak guru ditemui, insya-Allah banyak
banyak ilmu. Tapi makrifah tuan-tuan, duduknya di dalam hati. Merupakan kurniaan Allah atau hidayat Allah. Terus hidayat Allah langsung dilimpahkan dalam hati. Ini makrifah. Saya dah pernah cerita banyak kali di dalam kuliah saya di sini, di mana-mana. Sayyidina Ali, sesudah wafatnya Rasulullah, Sayyidina Ali, satu ketika berkumpul-kumpul dengan beberapa orang sahabat kanan, berbual-bual tentang ilmu. Maka ada sahabat yang menyebutkan, "Yang Ali, engkau kesana kemari bersama Rasulullah sejak remaja. Kami ini baru Islam. Kerana itu tentulah ilmumu sangat hebat, sehingga engkau mempunyai ma'rifatullah yang begitu hebat, yang kami tak ada." Bila mendengar keluhan sahabat begitu, apa kata Sayyidina Ali? Sayyidina Ali kata, kalau daripada Rasulullah, aku tak akan dapat ma'rifatullah. Kata-kata Sayyidina Ali ni tuan-tuan memeranjatkan sahabat yang mendengar. Macam mana pula engkau nafikan peranan Rasulullah dalam apa ni, menyampaikan makrifah? Maka Sayyidina Ali kata, ya, kalau dari Rasulullah aku tak akan dapat makrifah. Lalu sahabat bertanya, kalau begitu macam mana engkau dapat makrifah sehingga makrifahmu sebegini hebat? Maka Sayyidina Ali menjawab, biasa sebutkan dalam bahasa Arabnya, kata Sayyidina Ali, arabtullaha billah. Dalam bahasa kita maknanya, aku dapat makrifatullah kerana Allah sendiri yang menyampaikannya ke dalam hatiku. Jadi kalau ilmu kita boleh tuntut, boleh belajar, boleh baca, boleh diusahakan. Tapi makrifah ni tuan-tuan, dia kurniaan Allah terus ke dalam hati. Itulah sebabnya Sayyidina Ali kata, kalau dari Rasulullah aku tak akan dapat makrifah. Kerana makrifah ni bukan kerja Rasulullah. Yang menyampaikan makrifah ialah Allah terus ke dalam hati. Sebab itu makrifah itu selalunya tergolong dalam ilmu wahbi, ilmu kurniaan terus, atau ilmu laduni. Sama saja, ilmu laduni. Terus Allah sampaikan ke dalam hati, ya. Jadi asas untuk takwa ialah ilmu dan makrifah. Sesudah ada ilmu, kalau boleh mestilah kita dapat makrifatullah daripada Allah terus. Bila kita ada ilmu dan makrifah, insya-Allah itulah asas untuk membentuk sifat takwa dan tawakal. Tapi ilmu dan makrifah ni banyak apa itu bidangnya. Dalam bidang apa? Jawapannya ialah dalam bidang tauhid. Ilmu tauhid dan makrifah tentang tauhid. Ilmu dan makrifah tentang tauhid, terutamanya yang berkait dengan dua sifat Allah yang penting. Kita dah belajar mengenal Allah. Kita mesti tahu dua sifat Allah yang penting. Apa dua sifat Allah yang penting? Dan macam mana kita tahu dua sifat Allah ni sangat penting? Dua sifat Allah yang penting ialah yang Allah dekatkan dengan nama yang Allah. Yang Allah dekatkan dengan namanya, iaitu Allah. Misalnya dalam ayat 14 surah Taha, ayat ni selalu saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Innani ana Allah. Sesungguhnya aku ni Allah. Allah bagi tahu kita namanya ialah Allah. Lepas itu Allah sebut sifatnya. La ilaha illa ana. Tiada ilah kecuali aku.
Jadi ilahun itu adalah sifat Allah yang penting. Kenapa? Karena sesudah Allah sebut namanya innani Allah, diikuti dengan la ilaha illahu, tidak ada ilah kecuali aku. Dan ini tuan-tuan di dalam Quran penyelidikan telah dibuat. Allah dekatkan namanya Allah tadi dengan ilah berapa kali? 1000 kali. Tuan-tuan ada bila dengar ni tak payah nak tengok, tapi tuan-tuan ketika baca Quran cuba tengok berapa kali? 1000 kali atau 1000 lebih sedikit. Jadi kalau Allah, namanya Allah itu didekatkan dengan sifat ilahun, ini berarti ilahun itu adalah salah satu sifat Allah yang sangat penting, yang mesti kita ketahui. Allahu ilahun. Yang kedua, selain daripada ilah, ialah Rabbun. Begitu juga Allah bila sebut ilah akan diikuti dengan Rabbun. Rabbun juga bermakna Tuhan, tapi Tuhan yang maha sempurna. Ilahun, Tuhan yang maha agung, yang mesti disembah. Rabbun, Allah, Tuhan yang maha sempurna, tempat pergantungan hati kita. Jadi takwa berdasarkan kepada tauhid uluhiyah, keagungan Allah. Tawakal bergantung berdasarkan kepada tauhid rububiyah, kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Kita dah baca Fatihah hari-hari. Ayat yang kelima, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu itu merujuk pada tauhid uluhiyah. Engkau saja ya Allah yang kami sembah, kerana Engkau saja sebagai ilah. Wa iyyaka nasta'in, Engkau saja ya Allah yang kami minta tolong, kerana Engkau sajalah Rabbul Alamin. Kemudian kita selalu juga sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu juga tauhid, tuan-tuan. Inna lillahi, sesungguhnya kami ini adalah hamba kepunyaan Allah yang maha agung. Tauhid. Wa inna ilaihi raji'un, hidup kami, zahir dan batin kami sekarang dan akan datang kembali kepada urusan Allah yang maha sempurna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab itu Allah perintah, kalau kita diuji oleh Allah, kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila kita dapat bala, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kerana kita ingatkan kita ni hamba Allah yang maha agung, yang maha hebat. Dan urusan hidup kita sejak dulu sampai bila-bila kembali dalam urusan Allah yang sempurna. Itulah tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Jadi kita berbalik semula, tuan-tuan. Untuk membina sifat takwa, mestilah didasarkan kepada tauhid uluhiyah. Dan untuk membina tawakal, mestilah didasarkan kepada tauhid rububiyah. Dan dua-dua ini tidak boleh pisah, tuan-tuan. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, ini tak boleh dipisah. Sifat takwa dan tawakal tak boleh dipisah. Sebab itu, kalau kita tengok dalam Quran, memang bila disebut khaufan, diikuti dengan tama'ah. Bismillahirrahmanirrahim.
tatajafa junubuhum anil madaji'i. Orang mukmin yang sebenar itu pada waktu malam menjauhkan diri dari tempat tidur tahajud. Yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Kalimah khaufan wa tam'a. Mereka berzikir menyebut nama Tuhan mereka Allah dalam keadaan hati mereka khaufan, takut kepada kebesaran Allah. Wa tam'a, tamak kepada kesempurnaan Allah. Khaufan itu tauhid uluhiyah. Tam'an itu tawakal. Kita cuba tengok dalam Quran. Bila disebut khaufan diikuti tam'a. Kenapa? Dua tauhid ni uluhiyah, rububiyah itu tidak boleh berpisah. Ya. Seperti yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Bila kita sudah taat, tuan-tuan, kita jangan bergantung pada taatan kita. Mestilah bergantung pada rahmat Allah. Karena rahmat Allah itu lebih sempurna. Sebab itu ada hadis, ya. Hadis ini pun pernah saya terangkan dalam kuliah di sini, tapi tak apa, saya pagi ini saya ulang lagi sekali. Rasulullah pada satu ketika dia bersabda, la yanju ahadukum bi amalihi. Seseorang kamu tidak akan lepas daripada siksa neraka disebabkan amal-amal solehnya. Lalu sahabat yang dengar, yang terperanjat, segera bertanya, qalu wala anta ya Rasulullah. Mereka berkata, adakah engkau juga begitu ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, na'am wala ana. Ya, aku juga tidak akan lepas dari siksa neraka disebabkan amal-amal soleh aku. Illa, Rasulullah menyambung, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, kecuali apabila Allah melimpahkan rahmatnya ke atas diriku. Ini kan Rasulullah terus bergantung pada rahmat Allah, terus tawakal, tidak bergantung pada amalan solehnya. Kerana bergantung pada amalan soleh itu merosakkan tauhid rububiyah. Kerana itu tidaklah boleh kita beramal. Kalau amalan kita tak menjamin masuk ke surga, buat apa kita beramal? Tidaklah boleh begitu. Kerana ada tauhid uluhiyah, ada takwa. Tak ada takwa, macam mana ada tawakal? Sebab itu tidak boleh dipisah. Antara takwa tawakal itu tak boleh pisah. Mesti. Kan ada orang yang ikut ajaran ilmu hakikat insan. Mereka ni tak semayang, tuan-tuan. Ada beberapa penduduk di kampung ini dan sekitar pada awal 90-an ikut ajaran Pak Bung. Ajaran Pak Bung ni nama sebenarnya Haji Muhammad Hassan, dari Kedah. Dia duduk di Indonesia sana, belajar ilmu hakikat 17 tahun. Bila dia balik ke Malaysia awal 90-an, dia kumpulkan orang ramai, dia ajar ilmu rahsia insan dengan bukunya yang ditulis, buku rahsia insan. Jadi penduduk kampung ni ada beberapa orang di sekitar kampung kita ni, Kuang dan sebagainya, ada orang yang ikut ni. Di antaranya ada yang saya kenal. Mereka ni, tuan-tuan, tak solat dah, puasa tidak, solat tidak. Satu hari raya korban, mereka ni semayang hari raya korban. Memang saya dalam usaha saya menyelidik apa kegiatan mereka ni dalam solat hari raya korban. Lelaki perempuan tidak seperti kita, perempuan, orang-orang perempuan, ibu-ibu duduk sebelah, sama satu barisan orang lelaki. Baik juga saya datang dulu, baris yang depan tak ada orang perempuan, baris belakang itu ada.
Jadi ini jadi masalah. Jadi saya tanyalah kenalan-kenalan saya, kenapa jadi macam ini? Kenapa sudah tak semayang? Tapi semayang raja, semayang pula. Apa jawab orang ni? Kawan saya ni kata, Ustaz tak belajar mana tahu. Jadi baiklah, saya ikut belajar. Saya belajar tuan-tuan hampir 1 tahun. Seminggu sekali ke 2 kali. Dekat mana? Sebuah rumah di SS3. Saya ingat setiap hari Selasa, malam Selasa. Sudah habis 1 tahun, tamat buku itu. Guru yang mengajar itu suruh saya ulas. Dipikir saya diam selama ini, saya setuju. Bila saya ulas itu, saya tegaskanlah ini ilmu yang salah. Rasulullah paling kenal Allah, paling taat. Kita belajar ilmu hakikat, mengaku kenal Allah, tapi kita tak buat segala-galanya. Ya, alhamdulillah tuan-tuan, sekurang-kurangnya saya dapat selamatkan sebagian besar daripada pengikut ini. Jadi dan itulah, maka sifat takwa dan tawakal itu tak boleh dipisah. Orang yang belajar ilmu hakikat insan, rasa insan, mereka menganggap diri mereka dah kenal Allah. Jadi tawakal saja. Urusan masuk surga neraka itu urusan Allah, bukan ibadat kita. Ini salah. Tak ada takwa, tak ada tawakal. Karena tawakal didului oleh takwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Takwa dulu baru ada tawakal. Jadi ajaran ilmu hakikat ni tak boleh diikut. Yang terkenal di Malaysia ni ada 2 aliran. Satu yang diketuai oleh Haji Ahmad Laksamana dengan kitabnya Hakikat Insan. Yang kedua yang diketuai oleh Pak Bong. Ini lagi ramai pengikutnya, orang-orang profesional, pekerja bank dan sebagainya, doktor. Mereka ni sangat aktif di tahun 90-an ni. Tapi sekarang saya macam tak nampak kegiatan mereka. Mungkin pemimpinnya sudah meninggal dunia. Karena pemimpinnya tuan-tuan mengisytiharkan pada pengikutnya. Dia adalah satu-satunya manusia yang dikurniakan oleh Allah kunci, anak kunci ilmu hakikat. Siapa yang tak belajar daripada dia tak akan dapat ilmu hakikat. Jadi orang-orang yang jahil, orang-orang profesional ni tuan-tuan terpengaruh. Saya belajar. Dalam satu kongres tuan-tuan, di satu dewan yang muat 500 orang, penuh, melimpah di luar. Saya hadir kerana saya nak tengok apa kegiatan mereka. Tentulah ramai. Sebab apa? Ada cabutan bertuah. Bila masuk tu ada tiket, ada nombor. Nanti di akhir kongres ni ada cabutan bertuah. Hadiah itu memang orang-orang yang berduit tuan-tuan. Walaupun nampaknya kotak tisu, kotak tisu je, tapi bila dibuka tuan-tuan, ada yang mengandungi duit 10,000. Siapa yang tak mau datang? Jadi dua kumpulan ni, buku Hakikat Insan Haji Laksamana, satu lagi buku Resik Insan Pak Bong, nama sebenarnya Haji Muhammad Hassan. Ini kalau di kampung kita ni ada satu lagi ajaran. Apa dia? Ajaran Pak Kasim yang sudah dipetuakan di Selangor sebagai ajaran sesat. Pak Kasim ni asal Melaka. Dia di seberang sana, di seberang Blok E tak salah saya, markas dia. Tapi sekarang dah saya tak dengar. Cuma satu masa dulu, tahun lepas tak salah saya, beberapa orang pengikut ni Pak Kasim ni, dia buat salinan catatan yang diajar oleh Pak Kasim, dan saya dapat baca. Maknanya sebahagian mereka ni masih aktif lagi di kampung kita. Ajaran Pak Kasim, ajaran ini pun akhirnya tak solat. Jadi begitulah, akhir sekali saya tutup kuliah ini
sifat takwa dan tawakal sangat penting. Asasnya ialah tauhid, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Kerana itu kita perlu ilmu tauhid yang jelas. Kalau boleh ilmu tauhid kita itu biarlah Allah tingkatkan ke tingkat makrifah. Itulah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali, awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Ini kata-kata Sayyidina Ali juga. Awwaluddin ma'rifatullah. Ini kata-kata Sayyidina Ali. Ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak tengok, ya, buka buku Sayyidina Ali yang bertitel Nahjul Balaghah. Dalam kitab Nahjul Balaghah inilah Sayyidina Ali kata awwaluddin ma'rifatullah. Tapi kalau kita nak faham sebenar, awaluddin haqqan ma'rifatullah. Awal agama yang sebenar-benar adalah ma'rifatullah. Sebab apa? Kita dah tahu, kita dah belajar, ya. Kalau seorang bayi itu mak bapaknya Islam, lahir saja dia dah Islam, ya. Kalau seorang kafir mengucap 2 kalimah syahadah, dia sudah Islam. Tapi kenapa Sayyidina Ali kata awaluddin ma'rifatullah? Maksud Sayyidina Ali, awaluddin haqqan ma'rifatullah. Hakikat awal agama. Ada awal agama biasa memanglah kita dah tahu. Mengucap 2 kalimah syahadah, seorang kafir sudah bermula Islamnya. Tapi yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali ialah awaluddin haqqan ma'rifatullah. Itulah kalau kita dapat makrifah, insya-Allah ketakwaan kita, tawakal kita akan jadi sempurna. Setakat ini saja untuk pagi ini. InsyaAllah kita boleh sambung kalau saya ingat, dalam kuliah kita hari Ahad. Mungkin saya akan terangkan apa dia beza antara makrifah dengan antara ilmu dan makrifah, dan macam mana kaedah kita supaya kita dapat kurniaan daripada Allah, ma'rifatullah. Setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. ولآبائنا ولأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجبين علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على شريعة القرآن البيضاء. الله جعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما على الحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم.